Tiger. Tak ada apa? Besok. Apa dia? Garam lah. Kenapa nak tak ada garam? Kerana dah cakap tempat dia dah kosong. Kenapa sekarang dia banyak garam kan? Tadi semua dah expired dia cakap. Thank you.
simpankan dulu nak. Dah tak nak. Penat lah. Please, please lah. Simpankan. Please. Hey, I love you from Rafi. Hit me. Yummy. Oh, ho, ho. Nurina punya bel lambat sangat. Yeah. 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 Yeah
Orang tak panggil, tak nak datang lah. Lagi orang tak panggil, dia datang. Macam mana tu nak? Cimi. Je. Nimi. Nimi.
Susah dia nak cari tau butter. Ha, halus. Butter dia sikit-sikit semua dah habis kakak ni. Serulah tentu dia masukkan air tea apa dia pergi kari tu Hashimi. Dia cakap Anja, kau tak Anja sayang. Lanjut duduk sini diam-diam. Nanti mama tu mana lagi. Okey. Thank you.
Thank you.
loh.